Tengah PKPB ke tu? Samalah kita. Jom push rank. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni, saya bukan nak mengajak anda push rank dengan saya, tapi saya ada sebuah wireless earphone untuk gaming. Jadi kali ni kita ada sebuah wireless earphone gaming daripada Flydigi Malaysia, iaitu nama dia Cyberfox T1. Okay, Musang Cyber T1. Jadi nama dia adalah Cyberfox T1. Jangan pandai-pandai tukar. Okay, kita nak tengok macam mana dengan kualiti bunyi dia. Adakah memang berbaloi dari segi gaming? Haa, sekarang kita unbox dan kita review. Jadi jom kita mula. Jadi sebelum tengok apa yang best sangat TWS daripada Flydigi Malaysia ni, ha, kita kena buka kotak dulu. So dia punya kotak ni nampak agak menarik kat sini. Dia punya design depan ni nampak pelik lah. Kat sini nampak, anda tengok, dia ada segitiga, ada tiga. Saya tak sure apa benda tu. Sekejap lagi kita buka sama-sama. Dekat sini anda boleh tengok, inilah original Flydigi Malaysia warranty. Anda boleh beli dekat Shopee dan juga Lazada. Ha, ada logo dia dekat sini. So dia punya kotak tu nampak simple je. Kat sini dia ada hear it first. Kita kena dengar dulu. Okey, kat bahagian belakang ni kita ada spesifikasi. Antara spesifikasi kat bahagian belakang ni ialah kita ada low latency teknologi, kita ada 12mm diameter, dia punya large. Kemudian kita ada ENC noise cancellation dan juga in-ear design. Maksudnya boleh masuk dalam telinga lah kot. So saya nak cari pisau saya. Malangnya pisau saya kena culik. Kejap saya kena cari alternatif lain. Jadi saya minta maaf lah, saya punya pisau tak tahulah kena culik mana. Tapi itulah macam tu ni. Ha, selain pada membuka tempat SIM, dia boleh membuka juga TWS. Oh, lain macam sekali ni dia punya unboxing. Oh, kita buka dulu plastik ni. Saya nak tahu jugalah. Ha, sebelum saya nak bagi tahu benda yang menarik, sebelum kita nak buka kotak ni, kita tengok harga dekat Shopee. So bila saya scroll-scroll Shopee, inilah dia harga untuk Flydigi Cyberfox T1 low latency gaming earbuds, iaitu RM248. Jadi nak tahu berbaloi ke tak, kena buka kotak dululah. So first kali apa yang kita nampak kat sini ialah, oh, kat bahagian bawah ni ada spesifikasi lagi. So tak apa, anda boleh baca dekat sini. Anda boleh pause kejap video ni. Okay, kita buka dulu kita punya agenda utama. Oh, nampak ada sampul kecil ke ni? So ini bukan sampul kecil, ini ialah dokumen. Okay, dokumen. Alamak, bahasa Cina je ke? So dokumen ni nampak gajinya adalah bahasa Inggeris dan juga bahasa Cina. Okey, kita letak tepi dulu. Ini ialah logo dia rasanya. Jadi inilah dia punya TWS daripada Flydigi. Boleh terbang sekarang kot. Cantik juga. Design ni boleh nampak macam not bad. Dia punya warna ni seakan-akan matte. Kat belakang kita ada button. Okey, LED saya tak perasan lagi. Kita buka dulu. So bila buka, ha, nampak ada LED dekat sini. Dan kita tarik satu TWS ni. Jadi inilah dia TWS daripada Flydigi. Jadi inilah dia TWS daripada Flydigi. Dia punya bentuk tu nampak pelik. Memang pelik. Okey, kat bahagian belakang ni, kat bahagian belakang ni saya nampak macam ini mungkin dia punya mic kot yang akan capture. Kemudian kita ada mic lagi kat bahagian atas. Saya tak apa sure apa-apa pun, nanti kita akan cuba dalam video review. So anda nampak dia punya LED tu agak cantik kat sini. Okey, saya buka nampak, kalau tutup pun nampak. Sekarang kita tengok lagi apa yang diberikan oleh Flydigi kat bahagian bawah ni. Kita tengok satu-satu. Jadi first kali kita ada, ini ialah aksesori yang diberikan. Nampaknya dia letak dalam satu plastik je. Jadi aksesori yang diberikan oleh Flydigi untuk TWS ni ialah first kali charging cable lah, jenis USB Type-C. Kemudian kita ada ear tips dengan dua jenis size, yang besar sekali dan juga yang kecil. Jadi rasanya itu saja yang ada dalam kotak ni. Cuma satu lagi ni saya tak sure lah, ini mungkin warranty kot, tapi tak faham lah pasal Cina kan. Apa pun, jom kita buat review tentang Flydigi Cyberfox T1. Jadi jom kita mula. Jadi Cyberfox T1 ni dijual dengan dua jenis warna-warna. Kita ada warna hitam Obsidian Black dan juga warna Cyber Grey yang tengah saya pakai sekarang ni. Okay, yang inilah bukan baju saya. Jadi pertama sekali kita tengok dari segi design dulu lah. Okay, first kali nampak dia punya design ni nampak pelik sikit. Dia nampak ke arah gaming sikit. Jadi tengok dekat bahagian depan ni, kita ada satu jalur dekat sini dan kita ada logo dia, logo Flydigi Malaysia. Dan kalau kita buka, dia ada lampu. Okay, ni lampu warna biru. So dia ada dua jenis lampu. Lampu biru untuk dia katakan dia ada bateri lagi. Kalau lampu warna merah tu anda kena cas. Jadi kalau kita pusing belakang pula, kita ada satu button dia berbentuk segitiga dekat sini. Nampak agak menarik dekat sini. Dan inilah button anda boleh tekan macam biasa untuk connect device. Kat bahagian bawah ni dia menggunakan port USB Type-C. Okay, dia ikut trend sekarang. Nice. Jadi sekarang kita nak buka dan kita ada lampu LED dekat sini dan kita ada wireless earphone Cyberfox T1.
T1. Jadi kita angkat dulu satu per satu, kita angkat dulu dan kita tunjukkan lah. Okey, nampak keluar dia, kadang-kadang senang, kadang-kadang susah sikit. Rekaan dia, okey, kalau nampak first kali dia punya echo, echo dia tak berapa panjang, standard lah echo macam ni kan. So dekat bahagian sini kita ada lah, okey, dia punya mic. Kemudian kita ada ni lah, ear tips dia agak kecil sikit, so dia punya gripping dia tak berapa cantik sangat. Kat bahagian belakang ni, yang ini benda yang pelik ni. Kena tengok bahagian belakang dia, iaitu bahagian touch sensor sebenarnya. Bahagian belakang ni dia ada segitiga dan dalam tu dia ada tiga bulatan. Saya tak tahu, mungkin ini signature untuk Flydigi ataupun Cyberfox T1. Walaupun rekaan dia pelik, tapi bagi saya dia nampak cantik jugalah. Lagi-lagi untuk anda seorang gamer. Jadi untuk touch sensor kat bahagian belakang ni, dia ada tiga jenis sentuhan. Satu tap panjang, anda boleh pergi ke next song ataupun previous song ataupun decline call. Dua tap pula untuk play atau pass lagu ataupun jawab call. Dia punya function touch sensor dia pelik sikit kat sini. Dia tak boleh kawal volume, kawal kelantangan tak boleh kat sini, yang mana satu benda yang kurang menarik bagi saya. Sepatutnya Cyberfox kena ada lah macam ni kan, baru boleh orang kata tak payah nak pegang device. Okay, terus pakai dan boleh kawal. Tapi tak apa, itu bukan benda yang besar kat sini. Dari segi keselesaan pula, ini saya sukalah. Dari segi keselesaan, saya boleh katakan ini merupakan sebuah wireless earphone yang ringan dan memang selesa dipakai. Memang kalau guna lama pun dia tak rasa sangat kat sini, dia tak rasa lengur sangat, dan dia punya echo ni pun dia agak grip kat sini. So bab gripping dia, dia macam kurang sikit. Kalau duduk saja atau berjalan okey lah, tapi kalau berlari tu saya takut jugalah, takut jatuh. Bukan saya yang jatuh, tapi wireless earphone ni yang jatuh. Tapi still lagi echo dia pun macam memegang saya punya telinga dekat sini. Dari segi keselesaan ni, saya boleh bagi markah 7.5 ataupun 8/10 lah. Bagi saya antara yang selesa saya pakai wireless earphone. Dan bila anda pakai ni, anda tak rasa sangat passive noise cancelling dia. Sebab dia ialah dia tak apa nak kedap sangat. Jadi bunyi sekitar ni anda still lagi boleh dengar walaupun anda pakai wireless earphone Cyberfox T1 ni. Dia punya kelantangan bagi saya agak kuat dekat sini. Cuma satu benda yang saya tak apa suka lah. Kalau saya buka kelantangan di bawah 50%, dia punya bunyi tu tak ngam tau. Bunyi dia tak apa, tak pergi jauh. Bila bawah 50% tu, dia punya feeling untuk lagu tu tak terasa. Itu yang bagi saya kurang lah dekat sini. Tapi kalau anda start buka 50% ke atas, saya selalu buka dalam 70%, memang anda boleh dengar lah dentuman dia sedap, dia punya mix dia sedap. Yang ini baru betul lagu. Jadi kalau nak pakai ni, anda kena buka kuat sikit. Bawah 50 memang bagi saya dia punya tu agak flat sikit lah. Lebih pada 50, itu sedap. Jadi dengan bunyi 70% ni, saya boleh katakan dia punya bunyi high dia tak terlalu tinggi dekat sini. Bunyi middle dia okey, dan dia punya bunyi bass tu dia ada signature dia tersendiri. Anda masih lagi boleh dengar bunyi dentuman kat sini, dan saya rasa signature dia agak cun jugalah untuk didengari. Tapi saya macam kurang sikit lah dengan dia punya bass. But signature bass dia tu tak kena dengan cita rasa saya. Tapi bagi saya not bad lah. Bass dia tu memang boleh kedengaran dalam telinga. Untuk dengar lagu, bagi saya still lagi okay, still lagi cun. Cuma dia punya vocal tu tak difokuskan sangat dekat sini. Jadi kalau anda peminat music tu, dia macam kurang sikit lah. Tapi still okay untuk dengar lagu. Sebab kita dengar lagu bukan kita fokuskan kepada vocal saja, kita dengar dia punya background dan sebagainya. Jadi kalau dia tak cenderung kepada vocal, dia cenderung kepada apa? Sebenarnya Cyberfox T1 ni cenderung kepada gaming. Saya dah gunalah Cyberfox T1 ni untuk gaming. Saya dah main game Mobile Legend, PUBG Mobile dan COD Mobile. Memang bila anda main tu, anda boleh dengar bunyi pisau ke, bunyi dentuman ke. Okay, memang sangat-sangat clear dan sangat-sangat meletup. Memang untuk gaming, dia punya bunyi tu agak realistik kat sini. Memang sedap, mantap. Selain daripada tu juga, untuk gaming, Cyberfox T1 ni dia ada delay serendah 60 milisecond. Untuk aktifkan gaming mode dekat sini, anda perlu tap 3 kali sampai ada satu bunyi yang pelik keluar. So bila ada bunyi pelik tu keluar, anda dah masuk gaming mode lah. Bila nak pakai gaming mode ni, memang saya boleh katakan memang tak terasa dia punya latency untuk gaming ataupun delay untuk gaming. Memang waktu saya main game, memang saya layan je lah. Dia punya bunyi sedap, dia punya dentuman pun sedap, dia punya delay pun nipis je. Dia punya bunyi tapak kaki pun boleh dengar kat sini. Dan memang saya sarankan lah kalau nak main game, Cyberfox T1 jawapannya. Cuma saranan saya, bila nak aktifkan gaming mode tu, pastikan anda dah buka game dulu lah. Kalau anda buka video kemudian nak aktifkan gaming mode tu, kadang-kadang dia ada bug sikit. Kadang-kadang dia hanya just play atau pause lagu je. Jadi anda buka game dan aktifkan 3 tab untuk aktifkan gaming mode. So kalau gaming dia best, macam mana pula dari segi dia punya mic? Yang
ini pun kita nak test. Jadi jom kita test dia punya mic. Macam anda nampak sekarang, saya sedang menggunakan Cyberfox T1 punya wireless dia pun. Mungkin anda boleh dengar lah macam mana noise saya. Dia ada noise cancelling ke tak? Tapi sebelum kita nak test noise cancelling tu, kita dengar dulu bunyi sekeliling yang senyap ni, okay? Okey, sekarang kita nak cuba buka noise kat bahagian belakang pula. Jadi sekarang saya dah buka noise kat bahagian belakang. Okey, bahagian kanan anda, bahagian kiri saya. Macam anda boleh dengar, mungkin dia capture ataupun tidak. Jadi saya nak cuba senyap sekejap. Kita nak dengar bunyi kat bahagian belakang ni. Kuat ke tak dia capture. Okey, macam anda boleh dengar macam mana. Kalau saya cakap pula, adakah dia capture juga kat bahagian belakang? Apakah saya tinggalkan komen kat bahagian bawah tentang dia punya mic. Satu benda yang saya kurang gemar dekat Cyberfox T1 ni ialah dia punya bateri. Dia punya bateri untuk satu cycle yang saya guna ialah sekitar 4 jam ataupun 3 jam setengah macam tu je. So, ketahanan bateri dia agak kurang dekat sini lah. Mungkin disebabkan dia punya latency tu sangat rendah, dia memerlukan power consumption yang agak tinggi. So, saya boleh maafkan lagi lah kalau itu sebabnya. Tapi bagi saya, kalau anda seorang gamers, mungkin anda pakai wireless earphone ni sekitar 3 jam kemudian anda charge kan. So satu benda yang okey lah kat sini, tak pakai lama sangat. Tapi rasanya perlu di improve lagi lah buat bateri ni. Kalau boleh tahan sampai 5 jam pun cuy nak kot. 4 jam ni macam sekejap sangat untuk gaming kan. Tak terasa, tak tahu habis dah. Kena charge lah dalam masa sejam macam tu. Kodek yang support kat Cyberfox T1 ni ialah jenis AAC. Mungkin kalau anda terhilang dia punya manual ke ataupun nak connect dengan mana-mana device Flydigi ke, anda boleh download dekat App Store. Nama apps dia ialah Flydigi. Anda download apps tu dan anda tengoklah macam mana nak control dan sebagainya. Kesimpulannya tentang Cyberfox T1 ni, memang saya boleh galakkan untuk anda yang bermain game untuk beli sebuah. Sebabnya dia punya delay memang kurang, dia punya bunyi untuk gaming memang sedap dekat sini, dan untuk keselesaan pun bagi saya memang selesa dekat sini. Dan dia mungkin nampak macam ada ciri gaming sikit lah dia punya rekaan tu. Harga dijual ialah sekitar RM169 ataupun RM200 macam tu lah. Ikutlah, kalau ada promosi lagi murah rasanya. Apa kata anda tengok dekat sale 11-11 ataupun 12-12 ni, mana tahu dia jual 100.5 ke, kok-kok lah kan. Saya ada sediakan link kat bahagian bawah kalau anda berminat dengan Cyberfox T1. Jadi kepada siapa yang dah guna Cyberfox T1 ni, apa kata anda komen sikit kat bahagian bawah. Tapi jangan sampai teracun orang lah. Komen yang mana anda suka dan apa yang anda tak suka tentang Cyberfox T1 ni. Dah macam biasa, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.